sampai sini. Allah. Apa boleh? Dalam mazhab Syafi'i, Allahu Akbar boleh? Allahu Akbar boleh. Tapi kalau tempat tu dah sempit, boleh kita bawa. Siku orang sini, nanti orang siku di mana dah tak solat, kita bergaduh pula. Okey, untuk adik yang perempuan nak solat tapi orang macam mana? Macam mana dia turunkan tangan tu? Dia sekadar baras ni kamu. Yang tadi, kaedah kedua tapi orang tergerak turun lagi. Yang atas ni, bawah tadi. Perempuan? Dah dekat dekat tu. Bahu lagi, paling rendah kat sini. Paling tinggi sini. Okay, boleh eh? Boleh tak ada lagi? Boleh! Are you ready?